puas eh. Nuri nak buat hal sekarang ni. Manja. Wah, aku nak cakap dia pun nak bermuzik juga. So sekarang ni aku berada di Sunway Lagoon. Ah, macam korang tahu sekarang ni dekat Sunway Lagoon ada apa? Night of Fright. Kau tengok tu. Tapi hari ni aku tak kesorangan. Sebab kalau aku sorang-sorang, esok baru aku keluar daripada Sunway ni. Yang menemani aku pada malam ni, masuk! Masuk! Oh, paling over eh, Razif. Paling over eh. Okay, so kita ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Betul ke 6 orang ke ada lebih 1, 7? 6 orang, betul eh? Betul eh? Okay, betul lah. Yang aku jemput pada malam ni, kita nak tengok dia penakut ke tak penakut. Sebab siapa yang paling banyak jerit? Siapa yang paling banyak jerit? Dia kena elektrik. Kau tak cinta pun tadi. Of course, takkan aku nak bagi tahu awal-awal. So, kalau nak tengok kita orang jerit tak jerit, tengoklah, jangan skip. Aku belum masuk. Sekarang kita menuju ke jalan bawah lah kan. Sekarang kita nak masuk rumah pertama dan mereka menggelarkan rumah itu adalah House of Voodoo. So, Razi kena menemani saya. Welcome, guys. Come in. Masuk, Razi. Razi. Welcome to House of Voodoo. Beware, the spirit is living inside. Apa dah? Ya. Dia nak main drum. Dia nak main drum. Jangan, nanti aku peluk. Mana mati? Pergilah. Lorin. It was at this moment he knew. Aduh. Disebabkan Syafiq jerit paling kuat, dia kena penalti elektrik! Sini kan? Oh, okay. Kita start untuk scan. Dia nak scan. Okay. Scan dulu. Jadilah Razif.
Ya. Okey. Buka kau. Ya. Run. Hai, saya Nori Manja. Wih, macam mana dia buat bunyi? Looking at my P.I.C. I know. 그게 땡겨 땡겨 좀 더 땡겨 봐봐.